Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung a bahagian B set 1. Okey, untuk bahagian B akan ada 75 markah. Itu akan ditanya soalan 1 sehingga soalan 7 yang merangkumi bab 1, bab 2, bab 5, bab 8 dan juga bab 9. Okey, kita tengok dahulu bab 1A iaitu tentang logarithms. Okey, untuk soalan ni biasanya median akan tukar dulu kepada log asas e. Okey. So kalau kita nak dapat nilai x e kuasa dengan 5 dan kita boleh tekan kalkulator Okey, kita ambil masa untuk tekan calculator. So, dapat jawapannya 148.413. Media ambil 3, 3 decimal places. Okey, itu untuk 1A. Okey, kemudian untuk 1B. Soalan ni melibatkan penambahan indeks. So, soalan ni nanti dia akan jadi kuadratik. Sebelum tu, kita let dahulu kat sini. Medan let. 3 kuasa X ni Medan anggap dia sebagai A. Ok, so yang ini Medan akan pecahkan dia. Dia akan jadi 3 kuasa X. Darab 3 kuasa X. Darab 3 kuasa 2. 9. Tambah dengan 3 kuasa X darab dengan 3 kuasa 9. Kita dapat 20. 7 tolak 10 sama dengan 0. Ok, so apabila media ganti nilai 3 kuasa X ni dengan A, so kita akan dapat 9 A kuasa 2 tambah dengan 27 A tolak 10 sama dengan kosong. Okey, yang ini dah tak boleh nak permudahkan dah. Jadi, kita boleh terus fakturkan dia. Okey, pelajar boleh guna kalkulator. Okey, so pelajar akan dapat 3A. Okey, kat sini akan darat dengan 3A. Kemudian kita ada satu darat dengan sepuluh. Okey. Kemudian yang ini tolak. Yang ini tambah. So dari sini terdapati A yang pertama adalah satu per tiga. Dan A yang kedua ialah negatif sepuluh per tiga. Okey. Jadi sekarang Madden nak tukar balik sebutan A ni kepada sebutan X. Okey, so kita ada sekarang ni, 3 kuasa X sama dengan 1 per 3. 1 per 3 ni 3 kuasa negatif 1. Jadi dari situ, bila Madam bandingkan kuasanya, Madam buat kesimpulan X sama dengan negatif 1. Untuk kes yang kedua, 3 kuasa X okay, sama dengan negatif 10 per 3. So, sebab yang ini positif, yang ini negatif, so jawapan ini kita tidak terima. Jadi, untuk soalan nombor 1B ni, nilai X hanyalah negatif 1. Okay, so ada satu jawapan sahaja. Kita teruskan dengan soalan 2A, tajuk 2. Okey, sebelum tu, Meda akan cuba kembangkan yang di sebelah kanan. So, Meda akan dapat 4x kuasa 2 tambah dengan 13x tolak 33 tolak 2 tambah 2. 8x kuasa 2 lebih kecil sama dengan kosong. Okey, kuasa tertinggi kuasa 2. So, totalnya ialah 12x kuasa 2 tambah dengan 13x tolak dengan 35 kurang sama dengan kosong kita dah tak boleh permudahkan dengan sifir 3 pun tak boleh, sifir 5 pun tak boleh. So kita terus faktorkan, kita dapat 3x Di sini kita akan dapat 4x 7 darab 5 35. So di sini tanda tambah di sini tanda tolak. Okey. So dekat sini Madam buat simbol bintang. Maksudnya Madam nak guna method. So kita akan guna graphical method. So So kawasan di sini. Okey, sebelum tu di sini adalah 5 per 4. Di sini negatif 7 per 3. Jadi kawasan beloreknya berada di sebelah bawah. Ini ha, kawasan beloreknya. So kita nak namakan jawapan belorek. So jawapannya medan tulis dalam bentuk set berada di antara negatif 7 per 3 sehingga 5 dan menggunakan kaedah graphical method untuk soalan uh, ketaksamaan kuadratik. Okey, kita pergi kepada contoh seterusnya, soalan seterusnya iaitu soalan absolute values daripada bab 2 juga. Sebelum tu, Made nak tukar dahulu biar absolute duduk sebelah kiri. Okey, absolute 4 tolak 3x. Dia akan bertukar menjadi lebih besar sama dengan 4 tambah 5x. Okey, yang pertama, positif nilai ini. Okey, lebih besar sama dengan 4 tambah 5x atau Negatif nilai itu, kita cuma tukar negatif. Eh. Tanda yang ini, medan kekalkan sama saja. Okey, so kita selesaikan belah kiri. Medan akan dapati, belah sini dapat kosong. Sini akan jadi 8X. Jadi X lebih kecil sama dengan kosong ataupun medan tulis semula x lebih kecil sama dengan kosong. Okey, sebelah sini pula negatif 4 tambah dengan 3x. Okey, lebih besar sama dengan 4 tambah 5x. So, sini akan jadi negatif 8. Sini akan jadi 2x. So, x lebih kecil sama dengan negatif 4. Okey, so sekarang Madam nak lukis garisan yang nak tengok kombinasi jawapan yang pertama dengan jawapan yang kedua. Okey, Madam guna number line kat sini. So kat sini ada nombor negatif 4. Kat sini ada nombor kosong. So, garisan yang pertama lebih kecil sama dengan dia yeah, lebih kecil sama dengan kosong dia pergi ke dia akan pergi ke kiri okey so dia akan pergi ke kiri okey kita tengok ke kiri ada satu lagi dia akan pergi ke kanan. Okey, eh sorry, yang ini pun ke kiri. Okey. So, kita nak cari jawapan kesatuan di antara mereka. Kita hanya boleh tulis sebagai x titik bertindih, x kurang sama dengan kosong. Kerana dalam jawapan ni, telah pun mengandungi nilai yang belas ini. Okey. Dah termasuk sekali. Okey, selesai soalan nombor 2B. Soalan uh, nombor 3 ialah tajuk 5, tajuk fungsi. So, sekarang Madam nak cari nilai domain dan range bagi fungsi F. Okey, sebelum tu kita tulis dulu fungsi kita ni dalam bentuk. Okey, Meda tulis dalam bentuk. Meda panggil hantu kat lima. So, sini ada X tambah dengan hantu dia kosong. Kuasa dua tambah dengan kat lima dia satu. Dan tanda di sini, Madam buat kat sini tanda positif. Okey, so sekarang kita boleh cari domain untuk F. Okey, domain untuk F telah pun diberi dalam soalan. Nah, ini dia, dia bagi dah. Jadi, kita cuma salin saja jawapan yang dia bagi iaitu bermula dari kosong sehingga infinity. Ha, iaitu domain untuk F. Okey, manakala range untuk F, yang pertama kita kena tengok tanda positif ni dulu. Ha, ni, tengok tanda positif ni dulu, bermaksud kita akan ada nombor positif infinity. Barulah kita rujuk kepada nilai kat limah ni. Kita letak di depan. Okey, jadi range untuk F, ialah 1 infinity. Okey, kita tengok pula untuk uh, G, domain dan range untuk G. Madam tulis dulu GX sebagai punca X hantu dan kat lima dia adalah kosong So seperti biasa tanda di sini positif. Okey, untuk mencari domain bagi okey, domain bagi g domain g saya akan tengok nilai di dalam tu x tolak dengan hantu dia 1 lebih besar sama dengan kosong. Add lebih besar sama dengan satu. Jadi dari sini kita boleh tulis domain G bermula dari satu sehingga infinity. Manakala range untuk G pula tanda positif tadi menunjukkan positif infinity. Dan nilai kak lima dia pula ialah kosong. Kita tulis kak lima di depan dan positif infinity di belakang. Kerana dalam penulisan kita mesti tulis nilai yang di belakang ni adalah nilai yang lebih besar berbanding nilai yang di depan. Katakanlah pelajar tulis infinity kosong. Okey. Cara menulis ni adalah salah kerana nilai positif infiniti ni adalah lebih besar berbanding nombor kosong. Okey, kita fokus kepada cara melakarkan graf F dan juga graf G dalam paksi yang sama. Okey, sebelum tu kita tengok untuk nilai F. Okey, kita ada nilai hantu dia kosong. Okey, nilai kat lima dia satu. Jadi titik yang ada kat sini. Okey, titik yang ada kat sini ialah titik kosong satu. Okey, dan graf kita pula, kita kena lukis X lebih besar sama dengan kosong. Maksudnya kena mula dari sini. Okey, so graf kita yang pertama ialah lengkung separuh. Okey, so yang ini ialah Fx sama dengan X Okey, X kuasa 2 tambah dengan 1 iaitu X lebih besar sama dengan kosong. Garisan biru ni ialah Y sama dengan X ataupun FX sama dengan X. Okey, untuk melukis graf bagi G pula, kita tengok nilai bagi hantu dia 1, kat lima dia kosong. Jadi titik dia adalah titik 1, 0 dan graf dia seperti wiper kereta. Okey. So graf yang merah ni ialah gx sama dengan punca x tolak dengan 1. Okey. So sekarang kita nak Buat soalan D. Okay, without finding the inverse function, show that the function f and g are inverse of each other. Okay, so media akan guna konsep. Okay, suami beli rumah, isteri akan masuk dalam rumah suami. Okay, so untuk pembuktiannya. Media akan cari nilai F of G. Okey. So, kita akan dapat, kita akan ikut F kata X kuasa 2 tambah dengan 1. Okey. X kuasa 2 tambah dengan 1. Dan kita mencari nilai F. G kita akan masukkan G ke dalam ruangan kosong ni iaitu punca x tolak dengan 1 Jadi apabila kita selesaikan yang ini punca x tolak 1 kuasa 2 kita akan dapat x tolak 1 kemudian kita tambah dengan 1 jawapannya ialah x Okey sebelum ni kita dah belajar f f inverse Jawapan adalah X. Sekarang F of G kita dapat sama dengan X. Jadi dari sini kita dah nampak bahawa okay, sebenarnya G ni adalah F inverse. Okay. Jadi kat sini kita dah boleh tunjukkan bahawa therefore shown. Okay, F and G are inverse to each other. Okay. Katakan pelajar tak nak guna f of g, pelajar boleh juga test g of f. Okey, kita try tengok. Okey, menurut g square root x tolak 1. Okey, dan nilai yang akan masuk dalam kurungan ni adalah isteri. So, kita akan kira dapat punca x kuasa 2 tambah 1 masuk dalam kurungan tolak 1. So kita akan dapat punca x kuasa 2 iaitu jawapan akhirnya adalah x. Ha, kat sini menunjukkan bahawa f dengan g itu adalah inverse of uh, two each other. Okey. Okey, selesai dah soalan 3 bahagian B part 1